Terima kasih karena terus setia bersama kami. Pemain pertahanan kiri Johor Darul Takzim Oscar Aribas menganggap persaingan sehat antara beliau dan Colbin Ong bukanlah satu masalah di Johor Darul Takzim. Bintang kelahiran Spanyol itu baru saja tiba pada musim ini sekaligus mewujudkan persaingan yang cukup sengit buat Colbin Ong bagi mengisi posisi tersebut. Beliau mempunyai pandangan tersendiri mengenai pemain Harimau Malaya itu sambil merasakan ia bukanlah satu masalah di Johor Darul Takzim. Colbin Ong seorang pemain yang sangat bagus, saya sangat menghormati dan mengagumi beliau. Kami bersaing dengan sehat di klub dan ia sangat bagus, kata Oscar Aribas. Oscar Aribas juga mengakui beliau gembira dengan kehidupannya di Malaysia walaupun baru sahaja beraksi di klub Malaysia. Oscar Aribas yang juga merupakan pemain berdarah Filipina semakin mendapat tempat dalam corak permainan yang diterapkan oleh jurulatih Johor Darul Takzim Tano Solari. Beliau kini sudah pun beraksi sebanyak 4 perlawanan termasuk 1 sebagai pemain gantian dan berjaya beraksi sangat cemerlang dengan membantu Johor Darul Takzim meraih kemenangan dalam kesemua perlawanan itu sekaligus menunjukkan bahwa peranan penting yang bakal dimainkannya bersama skuad Johor Darul Takzim musim ini. Sementara itu, bintang muda Johor Darul Takzim Arif Aiman mahu menumpukan fokus sepenuhnya bersama klub Johor Darul Takzim. Beliau mahu mengharungi musim indah bersama skuad Johor Darul Takzim dengan lebih banyak kejayaan pada tahun ini. Pemain yang berusia 20 tahun itu menjelaskan bahawa beliau mempunyai misi yang lebih besar di Johor Darul Takzim dan enggan memikirkan soal penghijrahannya ke luar negara. Pasal kelab luar saya tak fikir lagi, sekarang ni saya mahu tumpu kepada kelab Johor Darul Takzim dahulu. Dalam para itu, pemain paling bernilai MVP Anugerah Bola Sepak Kebangsaan 2022 itu tekad untuk membantu Johor Darul Takzim mara ke peringkat lebih jauh dalam kejohanan Liga Juara-Juara Asia musim ini.